Malaysia secara rasmi diisytiharkan bebas daripada penyakit selesema burung atau Highly Pathogenic Avian Influenza HPAI H5N1 mulai 1 Julai lalu. Ia diumum Ketua Pengarah Perkhidmatan Veterinar Datuk Dr. Kwaza Nizamuddin Hassan Nizam dalam satu kenyataan hari ini. Menurut beliau, tiada kes baru H5N1 dikesan selama 90 hari sejak pembasmian kuman yang terakhir dibuat pada 1 April lalu. Tempoh 90 hari itu, syarat yang diletakkan Pertubuhan Kesihatan Haiwan Sedunia OIE dalam menangani penyakit haiwan seumpama itu. Dengan status Malaysia sebagai negara bebas selesema burung, dijangkakan negara pengimport seperti Jepun, Indonesia, Sri Lanka dan China akan menarik balik sekatan ekspor sementara dan membenarkan semula kemasukan ayam, itik dan sarang burung walet dari Malaysia.